Jangan makan 4 buah ni ketika korang batuk. Yang pertama, tembikai. Yang kedua, oren. Yang ketiga, limau. Dan yang keempat, lemon. Tengah batuk ke tu? Tapi korang tahu tak, ada satu air yang dapat bantu korang melegakan batuk korang secara semula jadi. Ini dia Flask Uniwave air beralkali. Dia bantu untuk menyeimbangkan pH dalam badan korang. Bantu untuk menetralkan asid juga. So, kalau korang nak dapatkan Flask Uniwave air beralkali ni, tekan link di bio kami sekarang. Order sekarang.